Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma amin. Alhamdulillah, syukrunillah. Pagi ini kita dapat bersama-sama bagi meneruskan kuliah tadabbur secara bertema, iaitulah berasaskan buku yang bertema Hidup Mengabdi, Hidup Berbakti. Ini adalah kuliah tadabbur tematik, iaitulah mengikut sesuatu tema. InsyaAllah pagi ini kita akan meneruskan sambungan tadabbur berkaitan dengan ayat-ayat tentang iman dan amal soleh. Mari kita membaca surah 40, surah Al-Ghafir ayat 40. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa man 'amila salihan min dzakarin aw unsa wa huwa mu'min وَأُولَٰئِكَ يَدْخُلُونَ الْجَنَّةَ يُرْزَقُونَ فِيهَا بِغَيْرِ حِسَابٍ. Dan sesiapa yang mengerjakan amal soleh dari kalangan lelaki maupun perempuan, sedangkan mereka itu orang-orang yang beriman, maka bagi mereka akan dimasukkan ataupun mereka akan memperolehi, mereka akan masuk ke dalam jannah. Kemudian mereka diberikan rezeki padanya tanpa terkira, tanpa terhitung. Begitulah hebatnya ganjaran kepada orang beriman. Mana siapa yang beriman, tak kira lelaki baik, perempuan baik, kemudian beramal soleh. Ayat ini menyebut mereka yang beramal soleh dari kalangan lelaki perempuan, sedangkan mereka orang yang beriman. Maknanya samalah, maknanya mesti ada iman dan amal soleh. Maka Allah kata Allah akan masukkan mereka ke dalam jannah. Itulah tempat impian kita, tuan-tuan perempuan. Itulah impian semua kita. Orang-orang beriman ini, kita nak masuk ke jannah. Ketika mana kita dibangkitkan semula pada fasa keempat perjalanan jauh kita. Kita dihidupkan semula, kemudian kita tak mati lagi. Itulah sebab disebut perjalanan kita terlalu jauh, tak dapat diukur. Kerana di sana kehidupan abadi. Kehidupan abadi ini kehidupan yang tidak ada masa berdetik lagi. Bagaimana kita di dunia, masa berdetik, satu detik, satu saat. Menjadi minit-minit, menjadi jam-jam, menjadi hari-hari, menjadi minggu, minggu menjadi bulan, bulan menjadi tahun. Kita ada masa dan kita boleh menghitung masa. Di sana tidak ada masa dan kita tidak mampu menghitungnya. Kerana Allah menyebut kehidupan di fasa keempat daripada perjalanan jauh kita ini adalah kehidupan yang kekal abadi selama-lamanya. Tak terfikir oleh akal kita bagaimana kita akan hidup dalam keadaan tidak mati-mati lagi. Kita di dunia di fasa kedua hidup mati. Sebab itu kita tak dapat nak gambar bagaimana kita hidup kekal abadi selama-lamanya. Tapi itulah kehidupan akhirat. Maka sebab itu beriman kepada hari akhirat ini suatu yang besar kepada kita orang yang beriman. Kerana Allah nak bagi tahu kita itulah kehidupan kita yang sebenar. Sedangkan hidup di dunia ini hanyalah tempat ujian. Hidup di dunia ini hanya sementara, tempohnya pun pendek, singkat, walaupun kita secara nisbi kita merasa kita ni dah lama hidup dunia, 60 tahun, 70 tahun. Ada orang yang Allah beri rezeki hidup sampai 100 tahun. Kita rasa lama, padahal tidak lama. Kalau nak dibandingkan kehidupan di fasa kedua ini, kehidupan di dunia, dengan kehidupan di alam kubur,
jauh, alam kubur lebih lama. Kerana apa? Kita bayang orang yang dah dahulu, ya, beribu-ribu tahun dulu meninggal. Maknanya mereka sudah ada ribuan tahun berada di alam barzakh, sedang menanti tibanya fasa keempat. Kehidupan ketiga jauh bagi orang yang meninggal awal. Bagi orang yang meninggal kemudian ataupun meninggal dah hampir kiamat, mungkin alam kuburnya tidak lama. Namun begitu, jika dibandingkan fasa ketiga atau alam kubur itu dengan fasa keempat, tak boleh dibanding. Kenapa? Di fasa keempat kehidupan tak boleh dikira lagi dah. Kerana tidak ada masa. Kenapa tidak ada masa? Karena di sana kekal abadi selama-lamanya. Ya Allah, Masya Allah. Maka itulah sebabnya Al-Quran terlalu banyak mengingatkan kita ayat-ayat yang membawa kita kepada masa depan. Ayat-ayat yang saya sebut ayat-ayat futuristik. Sangat banyak Al-Quran cerita. Sebab tu dalam buku Perjalanan Jauh ni, kebanyakan bab mencerita tentang fasa keempat. Kerana fasa itu Masya Allah, tak boleh diukur lagi. Terlalu jauh. Sebab kekal abadi selama-lamanya. Itulah yang kita kena. Sebab itu orang yang beriman ini disebut orang beriman kepada Allah, beriman kepada hari akhirat. Jadi akhirat itu adalah satu kehidupannya yang sangat penting. Itulah yang banyak kita bicarakan, kita kupas di dalam buku Perjalanan Jauh ni. Ya. Buku ni insya-Allah kita akan terus seminarkan. Kerana apa? Kerana terlalu ramai di kalangan kita ni yang perlu sedar. Kita kena sedar sekarang. Sebab itu saya melakukan kerja ini menyedarkan. Sebab apabila kita dah habis fasa kedua, masuk fasa ketiga, kita tak ada kesempatan lagi untuk menyedarkan. Jadi marilah kita sama-sama sedar hakikat ini, kerana kesedaran inilah nanti yang akan merubah diri kita. Ini kesedaran inilah nanti yang akan meningkatkan iman kita. Ingat, isu akhirat adalah isu besar kepada kita orang beriman. Sebab apa? Di sanalah matlamat hidup kita. Itu yang disebut di dalam ayat yang kita baru baca. Bahawa bagi mereka, orang yang beriman, beramal soleh itu, Allah sebut kehidupan di akhirat. Itulah jannatun na'im itu. Kerana di sanalah rezeki kita. Di sanalah kehidupan yang sebenar kepada kita. Pengabdian diri kita kepada Allah didorong oleh iman. Iman juga yang saya sebutkan merupakan akar tunjang kepada yang akan mengukuhkan ibadah kita ataupun proses pengabdian diri kita kepada Allah. Ingat, iman itu ibarat akar tunjang. Selagi dalam akar tunjang itu semakin kukuh batangnya. Batang itulah maknanya ibadah atau Islamnya kita itu. Tunjang itu, akar tunjang itu adalah iman kita. Bayangkan, sebab itu iman tu perlu sentiasa meningkat. Supaya akhirnya pengabdian diri kita, amal soleh kita juga menjadi meningkat dan berkualiti di sisi Allah. Ingat, tadi saya telah sebut bahawa kehidupan akhirat itu adalah suatu yang sangat penting kepada kita orang-orang yang beriman. Jadi ketika mana kita beramal soleh atas kesedaran bahawa kita akan pergi, kita akan sampai kepada hari akhirat, maka ketika itu amal soleh kita akan menjadi lebih baik, lebih baik. Ya, kerana ia dilakukan atas kesedaran bahawa kita akan menempuh satu hari yang disebut Yaumil Akhir. Mari kita baca surah Al-Baqarah ayat 4 hingga ayat 5. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa bil akhirati hum yuqinun. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون
Orang-orang yang beriman itu disebut bahawa mereka beriman kepada hari akhirat. Wabil akhirati hum yuqinun, iaitu frasa akhir daripada ayat keempat. Ya, Allah sebut mereka itu, iaitu orang yang bertakwa itu, mereka beriman sungguh-sungguh, yakin sungguh kepada hari akhirat. Maka bagi mereka itulah orang-orang yang mendapat petunjuk daripada Rabb mereka. Dan mereka itulah orang-orang yang berjaya. Ingat tadi, di dalam kuliah yang lalu saya telah menyebut bahawa salah satu ciri kejayaan itu, kemenangan itu ialah orang yang bertaubat, kemudian beriman dan beramal soleh. Jadi dalam ayat ini juga disebut orang-orang yang yakin sungguh kepada hari akhirat, mereka itulah orang yang berjaya. Benarlah. Sebab apa? Bayangkan, di sana nanti, di fasa keempat, kehidupan kekal abadi di sana nanti, orang yang berjaya itu ialah orang yang dapat masuk ke dalam Jannatun Na'im. Sedangkan orang-orang yang tak beriman, orang-orang yang kafir, musyrik, orang-orang yang dipanggil munafik, tempat mereka adalah di neraka jahanam. Mereka kekal di sana. Apakah nasib mereka ini yang beruntung? Sudah tentulah mereka kelompok yang rugi. Sebab itu Allah menyebut bahawa kita orang-orang beriman ini, inilah kita lah golongan yang disebut golongan yang berjaya. Ya? Di akhirat esok Allah jamin tempat kita ialah syurga, Jannatun Na'im, kebun-kebun yang indah penuh dengan segala nikmat. Itulah kemenangan. Kerana tak ada benda yang lebih baik dari Jannatun Na'im. Karena kehidupan di sana, kenapa disebut baik? Kenapa Allah kata wal akhiratu khairul laka minal ula? Kenapakah akhirat itu lebih baik dari dunia? Kerana wal akhiratu khairun wa abqa. Karena kehidupan di akhirat itu kehidupan yang kekal abadi. Nak dibanding dunia ni apalah? Dunia ini tempohnya pendek, sedikit. Itu sebab Allah kata segala nikmat, segala keseronokan yang dikecapi oleh orang-orang kafir, Allah izinkan kepada mereka di dunia ini. Ya? Allah sebut, وَمَنْ كَفَرْ فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا. Kepada orang-orang kafir itu kami beri peluang mereka. Enjoy, nikmatilah, seronoklah di dunia ini. Dalam tempoh yang qalil, Allah sebut. فَأُمَتِّعُهُ قَلِيلًا ثُمَّ أَضْطَرُّهُ إِلَى عَذَابِ النَّارِ وَبِئْسَ الْمَصِيرُ. Tetapi nanti setelah habis fasa kedua, masuk fasa ketiga, fasa keempat, tempat kamu adalah di dalam neraka jahanam. Sedangkan itulah seburuk-buruk tempat kembali. Allah sebut di dalam surah Al-Baqarah. Tuan-tuan puan-puan. Sebab itulah, disitulah bezanya. Kita orang-orang yang beriman, Allah sebut kita ni golongan muflihun. Orang-orang yang berjaya, orang-orang yang menang. Orang-orang yang sukses. Itulah makna sukses yang sebenar. Sukses di akhirat. Kita biasa menyebut sukses dunia ini. Banyak harta, banyak rumah besar, pangkat besar, segala-galanya besar. Itu ukuran duniawi. Tapi di sisi Allah, Allah sebut jelas. Orang-orang yang beriman, beramal soleh, mereka itulah yang akan dapat masuk ke dalam Jannatun Na'im. Sekadar itu kuliah kita pagi ini. InsyaAllah saya akan buat nota ringkas dan saya mencatat ayat-ayat yang kita tadabbur pagi ini insyaAllah.
Sekarang itu kuliah kita pagi ini. InsyaAllah kita berjumpa lagi besok hari. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Sallallahu ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.